Baiklah, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Dan selamat sejahtera kepada semua murid-murid yang sedang menonton video ini Saya Cikgu Rahman dari SK Tengku Asana Nasi Hari ini nak berkongsi dengan murid-murid uh, semua tentang pengenalan asas komputer uh, walaupun ini khas saya tujukan ke tempat tetapi sekiranya untuk uh, darjah 5 ke darjah 6 ke yang mungkin tak tahu kan boleh juga tengok video ni okey so Uh, sebelum kita pergi dengan lebih lanjut, apa yang awak semua kena tahu ialah tiga asas uh, fungsi ataupun tiga asas komponen yang ada dalam sesebuah komputer. Mungkin sekarang awak semua dah biasa dengan penggunaan telefon kan? Tapi penggunaan telefon tidak cukup untuk awak kata, oh saya dah pandai menggunakan teknologi. Tak. Okay, jawapannya ialah masih tidak cukup. Apa yang awak kena pandai ialah gunakan komputer. Uh, untuk pembelajaran dan pada masa akan datang awak nak guna untuk awak punya kerja ok, telefon saja tidak mencukupi baik, asas komputer yang awak kena tahu alatan ataupun komponen yang ada ialah tikus ataupun mouse yang awak sudah nampak ok, senang cerita mouse ni kita nak uh, gerakkan cursor tu ok, cursor ni lah yang awak nampak ni, yang warna biru ni, ini ialah cursor kita panggil ok, K-U-R-S-O-R Ah, uh, dan itu dalam bahasa Melayu lah untuk scrolling ataupun scrolling ni macam fungsi telefon lah awak nak ke atas ataupun awak nak ke bawah next kita ada CPU tower ok awak akan nampak selalu benda ni dekat setiap komputer sekarang ok ada yang kecil, ada yang nipis, ada yang besar tapi ini panggil CPU tower so dalam CPU tower ni ada motherboard, ada CPU, card grafik dan juga SSD Okay, motherboard ni dah nama pun mother kan. Dia tu dalam bahasa Melayu ni ibu. Jadi dia center ataupun pusat untuk segala uh, pengoperasian dalam komputer. Tak ada motherboard maka tak berjalan lah komputer. Kan? Dan motherboard ni dia akan ada sokongan iaitu CPU. Okay, processor. Jadi dia lah akan proses, proses untuk segala aktiviti yang kita buat dalam komputer. Okey, lagi tinggi komputer tu, maka lagi uh, cepatlah uh, apa kita nak buat satu perkara. Kita ada memori. Memori ni untuk kita simpan lah. Untuk kita simpan uh, sesuatu data yang yang berjaga pendek sahaja. Kad grafik, GPU. Okey, grafik processor unit ni. Uh, kad grafik ni senang cerita lagi besar, lagi canggih sesuatu kad grafik, maka lagi cantik lah. Uh, contoh awak nak main game ke awak nak edit video awak nak tengok video kan guide um, grafik ni penting untuk memastikan kualiti uh, video ataupun grafik yang awak nak hasilkan tu cantik dan semestinya tempat penyimpanan uh, data yang jangka masa panjang ni hard disk ataupun yang yang canggih sekarang yang lebih advance ialah SSD okay, jadi kesemua ni ada dalam CPU tower okay. Aa, jadi nak kata kalau tak ada salah satu ni dia tak akan jadi komputer okay. Dia tak akan jadi komputer Dia tak lengkap lah, dia tak akan berfungsi Dan of course awak dah ada tikus, awak dah ada CPU tower, awak kena ada monitor Kalau tak ada monitor macam mana awak nak tengok komputer tu kan ha, Jadi senang cerita ia memaparkan output visual sure. Macam mana awak nampak ni inilah ni okay. Jadi ah monitor ni pun sebenarnya main peranan tau maknanya dia ber, uh, zaman ke zaman teknologi semakin pesat berkembang maka corak monitor pun berubah ah awak pernah kelala awak ada mak bapak ke uh, kan ya mak ayah yang mungkin ada um, apa orang kata komputer zaman dulu ah uh, inilah nama dia CRT okey CRT ni uh, sebenarnya cerita dia punya uh, screen dia tidaklah secantik sekarang okay, kerana bahan yang digunakan tu uh, berbeza berbanding sekarang lah dan kemudian kita ada LCD dan seterusnya kita ada LED okay, perbezaan ni ialah dari segi frame rate okay, frame rate ni apa? senang cerita awak anggaplah megapixel yang awak ada kamera kat telefon awak tu uh, dulu mungkin dia 2 megapixel sekarang dia punya megapixel dia lebih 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 besar Aa, mungkin dah 12 ke 20 ke megapiksel jadi gambar yang dihasilkan ataupun gambar yang awak tengok dekat skrin monitor ni dia akan jadi makin lawa lah ataupun makin cantik Okay jadi ingat eh, yang ini LED ni ialah uh, orang kata apa monitor yang paling terbaru Okay ini part yang paling penting Okay actually Papan kekunci ataupun dah bahasa Inggeris, keyboard tu sebenarnya sebahagian komponen yang penting lah dalam komputer ni. Ah, ha, dia ada banyak eh, kalau awak tengok keyboard ni ada banyak. Ada yang sampai ada nombor-nombor kat belah kanan hujung sekali. Okay, saya tunjuk contoh lah. Okay, saya tunjuk contoh keyboard layout. Okay, kalau awak tengok keyboard layout ni, awak akan nampak dia ada macam-macam. Ada setengah keyboard, dia punya layout dia, ada nombor-nombor. Okay ada nombor-nombor kat sini ada nombor-nombor ada setengah keyboard yang dijual setakat ini sahaja Aa, dan juga ni lah ok setakat ini sahaja yang ini extra uh, numpad okay, kita ada modifiers kita ada alphas, bukan uh, alpha yang ni eh internet eh alpha ni dia nama singkatan untuk huruf Ah, ha, tapi bila digabungkan nombor, dengan nombor-nombor, maka nama nombor dia akan jadi alfa numeri. Ha, alfa ni alfabet lah, alfabet rujuk kepada huruf-huruf. Numeri rujuk kepada nombor-nombor yang ada. Okay. So, ini ialah contoh layout keyboard. Ah, ha, jadi, awak tengok dekat sini, okay, uh, membolehkan anda menaik teks dan memasukkan arahan ke dalam komputer terdapat pelbagai hotkeys yang boleh digunakan untuk mengudahkan kerja dan menjimatkan masa hotkeys ni apa pula kan hotkeys ni senang cerita dia shortcut lah ha, contoh awak nak copy paste ok saya ambil contoh awak bayangkan saya nak tulis apa-apa lah ok kita pergi google lah contoh eh kita pergi google ok katakan oh salah pula google ni Okay, awak bayangkan saya ada dekat sini Saya nak tulis uh, lirik lagu negaraku Okay Alright, lepas tu uh, katakan awak nak copy lah Awak nak, uh, contoh awak nak salin balik apa yang ada dekat sini ke dalam Google Docs. Ha, uh, nanti saya akan ajar eh, macam nak guna Google Docs ni. Okey, Google Docs ni maafkan saya okey katakanlah okey katakan awak nak tulis balik lagu uh, lirik lagu negaraku ni <coughs> kan okey katakanlah nak nak cepat kan okey ada setengah orang kalau dia tak pandai ataupun dia tak tahu hopkis ni dia akan saling balik negaraku En negaraku Tanah tumpahnya darahku Okey, ada setengah orang Kalau dia tak tahu hotkeys dia akan tulis balik Salin balik apa yang dia jumpa kat sini Tapi dengan adanya hotkeys Saya ambil contoh kita nak copy and paste Maksudnya kita nak ambil terus Kemudian kita letak balik, tampal balik mula-mula kita kena highlight lah ni kita panggil highlight kita highlightkan biru dia akan memang jadi warna biru contoh kita ambil empat rangkap ni dahulu ok kita akan letak ataupun kita kena tekan control dan C ok control kemudian kita kena tekan huruf C bila saya dah tekan saya pergi dekat sini Ini okay, saya tekan kat sini saya nak paste maksudnya saya nak tampal balik saya akan tekan control plus v dia akan keluar balik ah nampak ha ah, dia dah jimatkan masa okey dekat mana tu nak tengok dekat mana tu cikgu control dengan c ni okey control dengan c ni kalau awak nak tahu saya dah sediakan uh, bahan untuk awak tengok kat dalam Google Classroom okey kalau awak tengok dekat sini Dekat keyboard awak sendiri awak akan nampak Ctrl. Ah, ha, Ctrl ni itulah control. Okey, awak tekan control dan awak kemudian awak tekan huruf C. Dia akan jadi copy. Maksudnya awak ambil. Okey, bila awak nak tampal ataupun awak nak paste, awak kena tekan control dan huruf V. Ah, ha, okey, itu contoh, salah satu contohlah. Okey. Dan saya nak terangkan ini ialah tab Caps Lock, Shift, Control, Windows Key Dalam keyboard awak, awak tak akan jumpa perkataan ni Tetapi dia akan keluar logo Windows okay, Windows ni apa? Okay, kita tengok balik keyboard layout ni okay. Windows Logo at on keyboard Haa, awak akan jumpa gambar-gambar macam ni ha. Gambar Windows ni Okey, Windows ni bila awak tekan Contoh, saya nak tekan sekarang eh Pak, dia akan keluar macam inilah Okey ah ha. Baik, kita sambung balik Baik, selepas tu Ini contoh-contoh je Ctrl C, salin Ctrl V, tampal Ctrl Z, unduh Simpan dan alternate F4 Okey, saya ambil contoh lagi. Katakan tadi saya dah tunjuk Ctrl C dan Ctrl B. Sekarang ni, saya nak tunjuk pula Ctrl Z ni apa yang dia buat dan apa yang dia undo. Okey. Kita pergi kat sini balik. Katakanlah saya tak nak lah. Saya tak nak lah macam ni ataupun uh, saya tak nak semua sekali. Okey, ada setengah orang dia boleh padam. Terus tekan backspace kata kat alamak saya nak balik lah benda ni ok macam ni nak buat eh takkan nak salin balik boleh tapi makan masa nak kopi balik boleh tapi makan masa juga ha, nak senang ok awak tekan control dan set ha, nampak dia akan bagi balik apa yang apa apa yang awak buat kali terakhir sebelum tu ha, dia dia datang balik lah okay, dia undur balik ah ha, dia undur balik okay. ha, jadi itulah fungsi control Z okay, sekali lagi kan katakan saya terpadam lah semua ni saya Contohlah kan eh, saya terpadam okay. saya dah, dah paste dia dah tak boleh ni balik dia tak boleh datang balik jadi apa yang awak kena buat awak nak balik eh benda tu eh uh, lirik tu awak kena tekan control dan Z Ah ha, macam tu baik Kat mana nak tekan tu? Okey, saya tunjuk balik. Okey. Kat mana nak tekan? Ni. Control dan Z. Ah, ha, itu ialah untuk undur. Control S tu saya akan tunjuk kemudian dan begitu juga dengan Control ah uh, sorry dan begitu juga untuk alternate F4. Okey, iaitu tutup. Okey, kekunci kawalan dan penyuntingan. Nah, jadi inilah yang saya sebut tadi. Okey, ini ialah backspace. Maksudnya awak nak padam lah. Awak nak padam nombor-nombor ke perkataan-perkataan yang awak edit tu. Awak tekan backspace. dili pun lebih kurang sama. Fungsi yang sama. Okey. Cuma ada beza sikit. Apa yang beza? Saya akan tunjuk kemudian. Enter. Enter dia macam ni. Katakanlah. Katakan. Okey. Kesa awak ni. Typing awak ni. Awak nak pergi bawah. Awak kena tekan enter dia akan ke bawah lagi banyak outer counter lagi belak, lagi ke bawah lah dia akan pergi ok bawah lah dia akan pergi ke mana enter tu ni lah enter ok seterusnya kita ada space bar ah space bar ni senang cerita nak jarakkan lah satu perkataan dengan perkataan yang lain contoh saya um, saya nak tambah lagi okay. okay contohlah kan saya nak tulislah nama saya Nama saya Cikgu Rahman. Okey, Cikgu Rahman. Kalau ikutkan salah ni, saya kena jarak-jarak. Jadi, yang sepatutnya ialah bila saya tekan saya nak saya nak tulis perkataan yang sama eh. Nama saya saya kena tekan space bar dulu. Baru dia akan jarak. Ah, ha, nama saya space bar ialah space bar Cikgu space bar Rahman. Space bar ah boleh tu to kan Oke, kemudian kita ada tab. Ah, tab ni berpindah ke ruang seterusnya atau untuk indent. Maksud okay. nak kata tab ni dia boleh jarakkan awak punya typing ni lebih jauh. Ataupun awak nak uh, buat benda lain uh, contohnya awak nak skip satu part ke part yang lain dalam dalam uh, dokumen, awak boleh tekan tab. Contohnya, awak tengok eh sekarang saya akan tekan tab. Ha, dia akan jadi jarak je lagi lagi jauh dah. Okey. Contoh Windows, saya ambil contoh lain eh. Nak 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 lagi nampak jelas lah, nak lagi nampak mudah faham. Windows keyboard. Okey. Eh, on screen keyboard. Okey. So bayangkan, anggaplah inilah layout saya punya keyboard saya eh. Layout ni maksudnya paparan saya punya keyboard dekat laptop saya sekarang. Okey. Andai kata saya nak jarakkan lagi darahku ni, ku terus hujung sana ni, hujung ni. Saya akan tekan tab. Ha nampak. Kalau saya tekan space, dia punya jarak tak jauh. Okey. 1 2 3 4 kalau tap satu, dua, tiga, empat Haa macam tu Nampak eh ada beza kat situ Ok kemudian Kita ada shift ataupun caps lock Haa caps lock ni penting tak awak tahu, tahu. Contohlah Cikgu awak kata ok saya nak awak Ejen nama awak semua huruf besar Ok apa jadi ialah dekat keyboard awak ni awak kena tekan caps ataupun caps lock lah dalam, uh, contoh apa 62 dia ialah caps lock. Okey. Caps lock ni. Ah nampak huruf dia akan jadi huruf besar. E ah uh, contohlah Aiman E I M E and Empat huruf dia akan, jadi huruf besar. Itulah caps ni untuk uh, tukarkan huruf ni daripada kecil menjadi besar. Apa kes kita ada? Okay, K U, P, P, E, R, C, A, S, E. Ha, itu menunjukkan huruf besar. Kemudian kita ada apa lagi? Shift. Tahan untuk men menaik huruf besar ataupun simbol. Ha, senang cerita macam lah Katakanlah. Okay. Cikgu awak kata saya nak awak eja nama awak tapi saya nak huruf besar tu di permulaan sahaja. Kan? Eh, katakan nama saya Rahman, maksudnya ialah huruf R saya kena besar, yang lain huruf kecil. Macam ni nak buat? Awak bayangkan ni keyboard awak, awak kena tekan shift dahulu, kemudian awak kena tekan R. Lepas tu dia akan jadi normal balik macam huruf biasa. Katakan, ok, saya nak awak letak apa-apa simbol. Contoh, kita nak buat soalan math dekat dalam Google Docs ni. Satu tambah satu. Ok. Satu tambah satu. Ok. Nampak tak? Jadi kan, ni simbol bersamaan. Saya nak simbol tambah. Tapi dia dekat sini. Macam ni nak buat? Tekan shift dan awak kena tekan simbol tambah. Satu. Okey, contoh lain katakan. Okey, tolong letak simbol alias. Nampak ni huruf A tapi jadi lengkuk ni kan. Ada ada curve ni kan. Itu eh, kita panggil sebagai alias. Awak kena tekan shift kemudian awak kena tekan nombor 2 baru dia keluar. Ha, nampak. Katakan awak tak tekan shift tapi awak tekan 2 saja dia akan keluar nombor 2. Ha macam tu. Okey. Baik. Seterusnya Ok, uh, nanti saya nak awak uh, ambil uh, link ni Dan awak cuba latih awak punya kemarin uh, menaiklah typing Typing skill Okay, awak tengok gambar ni, awak akan dapati bahawa inilah uh, Cadangan ataupun uh, Kedudukan jari yang ideal Maksudnya kedudukan jari yang orang kata uh, Seimbanglah antara kiri dan kanan uh. Baik itu saya uh, buat itu saja dan kita akan pergi ke next part uh, seterusnya